Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya ingat perlu lupa betul sedikit mengenai power nuklear dan teknologi nuklear. Teknologi nuklear sudah pun berjalan lama di Malaysia ini. Jadi merujuk soalan tambahan saya, merujuk kepada kajian yang dibuat oleh pakar-pakar IAEA, saya ingin mendapat penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri mengenai detail atau dapatan yang boleh memberi manfaat kepada rakyat Malaysia. Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Mengenai laporan daripada ini itu, saya tak dapat memberikan detailnya, namun apa yang saya boleh kongsikan di sini, di mana ini memutuskan Malaysia bersedia sepenuhnya dan telah membangunkan pengetahuan asas yang kukuh untuk membuat keputusan yang tepat mengenai penjanaan kuasa nuklear. Malaysia telah melaksanakan kebanyakan kajian yang diperlukan bagi fasa 1 dan telah mencapai tahap pemahaman yang baik mengenai 19 isu infrastruktur yang disarankan oleh IAEA. Laporan membuat 5 sure recommendation ataupun recommendation dan 10 cadangan, iaitu suggestion dengan izin, untuk membantu negara membuat keputusan mengenai pembangunan kuasa nuklear untuk penjanaan elektrik. Laporan ini juga mengenalpasti 4 amalan terbaik ataupun best practices dengan izin yang boleh memberi manfaat juga kepada negara lain dalam mempertimbangkan pengenalan tenaga nuklear untuk penjanaan elektrik. Yang lainnya detailnya selepas kita kemukakan kepada kabinet nanti, Yang Berhormat. Terima kasih di atas minat Yang Berhormat dalam hal ini untuk berkongsi dengan masyarakat di Malaysia. Terima kasih. Ya, saya jemput Yang Berhormat.